Hari ini kita akan review satu projek baru di Taman Melawati. Bila sebut Taman Melawati, saya terbayangkan kejiranan yang eksklusif, Bukit Bukau Klang Gates dan sekolah-sekolah kluster kecemerlangan. Jadi review hari ini adalah untuk Lea by the Hills, satu kondominium baru dengan lokasi yang strategik dan pemandangan yang sangat cantik. So, apa yang saya suka tentang Lea by the Hills adalah sebab dia low density condominium. Bermaksud, dia fully residential title. Jadi, kita punya TMB bill dan bil air adalah residential rate. Okay, second of all, saya suka sebab pemandangan dia facing hill. So, you akan ada view yang sangat cantik, yang rare dekat KL. Okay, dan ketiga sebab dia dekat dengan KL. So sesuai untuk keluarga yang bekerja dekat KL tapi nakkan kawasan yang tenang, aman, damai dan hijau. Sekarang kita berada di show unit type A, 1050 square feet, ada 3 bilik dan 2 bilik air. Okay. Kita mula masuk dari sini, foyer. Kita akan jumpa dengan kawasan dapur. Okay. Kawasan dapur dia tersorok sikit, jadi dia tak terbuka direct ke ruang tamu. Okay. So kita boleh buat L-shape kitchen cabinet. Dan kita boleh letakkan peti sejuk dekat tepi sini. Dan yang paling best sebab dia punya yard sangat luas. Di yard ni kita boleh letakkan kita punya washing machine atau keringkan baju dekat sini. Dan ada satu tingkap supaya ada pengudaraan yang lebih bagus dekat dapur. Dia punya dinding sampai separuh saja. Jadi atas ni adalah void. Dan ada satu bilik utiliti yang boleh muatkan barang-barang yang kita nak simpan lama. Kita boleh jadikan kawasan ni sebagai storeroom ataupun kita nak jadikan dia sebagai pantry untuk dapur. Okey, jom kita pergi ke ruang tamu. Jadi reka bentuk floor plan untuk type A ni, dia ada ruang untuk tempat makan dan jalan ke depan sikit kita akan berjumpa dengan ruang tamu. Dan keluasan dia lebih kurang 3 meter. Sekarang untuk layout type A, semua bilik ditempatkan di straight line ni. So kita akan masuk ke bilik yang ketiga dulu. Okay, bilik ketiga ni boleh dijadikan sebagai bedroom ataupun kita boleh tukarkan kepada study area atau home office. Ini adalah bilik yang kedua. So bilik yang kedua mempunyai ruang yang luas, boleh muatkan katil queen size dan kalau kita nak letak wardrobe, okay, muat dengan selesa. Jadi ni adalah tingkap dia dari atas sampai bawah. Kita ke sini untuk tengok tandas dia. So ini adalah tandas shared toilet untuk bilik yang kedua dan ketiga. Dan kalau kita ada guest, dia akan gunakan tandas ni juga. So untuk tandas ni adalah full tiles dari bawah sampai ceiling. Okay, 2x1 floor tiles. Okay, sekarang kita pergi ke master bedroom. So ini adalah master bedroom yang mempunyai ensuite toilet. So master bedroom ni boleh muatkan queen size bed dan yang paling best, dia boleh menempatkan wardrobe dan dressing table.
adalah ensuite toilet. So ensuite toilet ni adalah sama macam toilet dekat luar, di mana tiles dia dari lantai sampai ceiling. Dan akan diberikan sinki and toilet bowl.